Yelah, Bedi. Macam mana album saya jualan dia tak slow? Publicity kurang. Kalau ada pun, Bedi sebut nama saya lain. Amirul lah, Amran lah. Tak kena mengena dengan nama saya. Mana orang nak kenal? Hah? Belanja makan? Abang Edi, ingat nak sejukkan hati saya belanja makan je? Amboi, senang-senangnya. Ingat saya ni siapa? Alah, pukul apa nak pergi makan? Okey, set. Abang Edi. Ma, nak belanja kau makan kat mana? Restoran Apsa Sameon. Hai, macam pernah dengar je nama restoran tu. Ha, itulah Abang Edi. Ini Abang Edi punya, dia punya restoran dia cakap kat situ. Tentang restoran baru tak? Tak. Ah, tu bukan ke nama mak saya di Lentor? Iya ke? Kena lagi. Pasal yang jual album kau tu memang slow kan? Eh, Abang Is. Sorry lah Abang Is. Dia slow tu buat permulaan dia. Ah. Lepas tu dia pergi top speed lah. Tunggu lagi 2 minggu. Masih meletupnya. Hai. Ya, makcik. Boleh saya tolong? Saya ni dah nampak tua sangat ke muka saya ni? Sesuai ke dengan nama makcik tu? Tak juga. Panggil saya Datin. Saya Datin Rocky. Iskandar. At your service. Datin Rocky. Ada apa masalah yang boleh saya tolong? Sebenarnya, kereta saya tu buat masalah. Asyik berhenti je. Pertama, dia berhenti dekat traffic light. Kedua, dia berhenti dekat tol pula. Saya rasa kereta saya tu overheating. Panas. Tak apalah. Saya pergi tengok sekarang, ya, Datin? Pergi dulu, ya. Tahu ke kereta saya kat mana? Kat ujung sana. Yang mana? Yang mana biru sport. Oh, kereta sport biru tu. Yeah. Wow, gorgeous. Datin Rocky. Datin Rocky. Datin Rocky. Datin Rocky. Nama saya Mak Rock. Oh. Kita ni saudara ke? Kesian budak ni. Kuat berangan awak ni rupanya. Tempat tak ada ke tempat nak menunggu? Takkan saya nak berdiri kat sini? Panas pula kat sini. Ada. Kat belakang tu ah. Siap ada aircon lagi. Sejuk. Oh ya. Yeah, ada ya. Ya ya. Hai ya Allah. Hey, Uncle. Uncle Jin. Macam mana hari ni? Dapat angkut kereta banyak? Satu hari. Saya tunggu dekat highway. Satu kereta rosak pun tak ada. Satu kereta rosak pun tak ada. Aksiden pun tak ada. Oh. Banyak soy lah. Sabar, Uncle. Sabar. Tadi saya nampak seorang perempuan masuk sini. Ya. Siapa dia? Oh, yang tadi tu. Nama dia Datin Rocky. Rocky. Uncle? Rocky. Ayah, Uncle. Oh, the girlfriend lama. Uncle masa high school dulu. Kau jangan nak perasan lah. Masa bila pula dia jadi girlfriend kau? Girlfriend aku, kan? Hello. How many times I explain to you? Dia rapat dengan you sebab dia ingat Meling girlfriend I. Dah. Kau jangan nak perasan, Eugene. Masa tu si Meling girlfriend si Gemit, bukan girlfriend kau. Macam rasa macam nak pergi bilik air. Masa lawyer. Berlakon? Siapalah saya nak berlakon dengan production company Datin? Production company? Oh, Rocky Pictures. Datin, hari ini saya berbesar hati Datin. Dapat nipik kereta Datin. Lagipun cerita Datin dekat TV tu semua best. Saya suka. Yang mana satu? Yang mana satu? Yang nombor satu tu saya tengok cerita pasal family. Oh, cerita tu memang best. Yang lagi satu tu cerita dia menarik. Yang dua lagi cerita tu memang best. Saya rasa cerita Datin semua boleh meletup, Datin. Datin,
Kalau Datin nak tahu, saya ni penyanyi. Kalau Datin nak buat soundtrack ke apa jenis sound ni semua, Datin sound je kat saya. Siapa nama? Mak Rok. Dia. Siapa nama? Iskandar. Iskandar. Oh, power nama tu. Macam Iskandar the Great. Aduh, minta maaf banyak-banyak. Memang saya tak ingat. Langsung saya tak ingat. Aduh. Kedai ni awak punya, eh? Saya punya. Tapi Rocky takkanlah you tak ingat langsung. Selamat, you tak ingat ke Selamat? Cuba you fikir balik betul-betul. Fikirkan balik, fikir. Ingat tak member-member dulu banyak panggil I? Dia selalu panggil I, nama gelaran I. Biar lambat asal selamat. Pasal driving aku slow lah. Tak ingat, cuba fikir balik. Dulu kalau, mungkin you lupa sebab dulu rambut I kinting. Tebal, afro look. Yes! Finally! Ingat pun you. Selamat! Yeah. Tapi kenapa kepala... Saya... Kepala... Saya Eugene Francis Lim Kiao. Ingat tak? Rocky, ingat tak masa bola final Bukit Bintang lawan St. John? Masa petang tu, I dengan you dekat belakang tu grandstand. I belanja you ice cream. Ingat? Ice cream. Eugene. Rocky. Rocky, I tengok you ni maintain je, ya? Tak banyak berubah dari dulu sampai sekarang. Sama je. Yelah, kecuali berisi sikit. Itu je lah. Apa rahsia you ni? Biasalah, orang senang. I lunch dekat sini. I dinner dekat sana. Mana tak berisi? Suami ni mesti orang berada ni. Orang besar-besar. Dah bercerai. I pula duda. I available. This is my business and I'm auto consultant. Automatic transportation. Tow truck driver. Cik Rocky, you buat bisnes apa? Takkanlah you all tak baca surat khabar. Kenapa? I ni producer filem dan TV. Wow, glamour. Yeah. Nak kata glamour tu tak adalah sangat, tapi setakat sebiji dua pingat tu adalah. I pun tengah urgent ni. I nak mencari bakat baru untuk watak I dalam telemovie ni. Dah tajuk ceritanya lebih kurang macam pistol berdarah. Wow. Pistol berdarah? Kira-kira watak macam mana yang you perlukan tu? Saya nak watak dalam tu watak dia jahat. Tak ada dialog. Okay. Tapi masuk scene ketiga je mati. Ada siapa-siapa yang awak kenal? Tak nampak pula. Apa yang sesuai? Sorry, ada orang. Wait! Excuse me. Pusing. Sekejap. Cik Selamat, ulu saya telefon. Terima kasih banyak. Hello, Jimbo. Jimbo, I dah dapat dah. Kamisha, Bois. Dasar. Oh, ya? Yeah. Jadi juga Abdullah ni berlakon. Itu tu nama dia. Gangster 5, Abdullah Khan. Sejak bila nama Abdullah ada Khan? Itulah Bois tak tahu. Sejak saya jadi dia punya manager, perunding image, pengurus dan... accountant. Marah, apa boleh terus jadi accountant Abdullah? Sebab akak tahu pasal kira-kira ni. Marah mungkin tak tahu, kurang tahu. Apa? Allah, Kak Misha. Kak Misha jangan pandang rendah saya yang cukup rendah ni tahu. Kak Misha. Setiap kali dia berlakon bayaran dia 10% saya dapat tahu. Cuba Kak Misha bayangkan. Kalau sekali dia berlakon dia dapat 500, saya akan dapat. ...10% daripada 500. Dah. Tu. Dah keluar dah. Garangnya gangster 5 ni. Marok, Abdullah nanti mati ada game mana? Tu.
dah mati. Alah, kita tahulah you sibuk, Rocky. Tapi takkanlah sekali kita ajak keluar pergi dinner pun. You tak boleh. Dah banyak kali you tolak tau. Kecil hati kita. Boleh. Apa salahnya minta tolong macam mana tu? Oh, nak serviceman production. Tak ada masalah lah. Bukan kecil lah tu. Nak hutang? Hutang ah? Hutang tak boleh lah. Discount maybe, maybe can lah. Berapa persen? Okay lah. Okay, I'll see you on Friday night then. Bye. 50%. Limong kau peh ya. Itulah dia, Red Abdullahan. Saya kata 500. Take it or leave it. No. Take it or leave it. Saya kata take it je lah. Hello? Agak? Hello, brother. Elak, brother. Janganlah gopoh-gapoh macam tu. Kita boleh berbincang. Berbincang boleh tawar-menawar. Betul. Okey. Saya kata 500. Abang kata macam mana? Okey. Tak jauh mana daripada 500 tu. Ya. Okey. Saya setuju. Alright, confirm, bang. Okey, bye-bye. Hai. Berapa dapat kali? 100. Tapi abang dah boleh tahan. Dah 3 offer abang dengar. Ni, Marok. Kali ni berapa lama dia berlakon? Kali ni sampel. Lama sikit, Baiz. Dia mati selepas commercial break. What improvement? Tapi dialog tak jelah. Hush, abang Is ni gila ke nak bagi dia dialog? Habislah pengen nasi saya. Oh, iya ke macam tu? Macam inilah tuan manager artis Glamour. Apa kata kalau kau tolong ambilkan coolant kat banyak? Amboi puji melangit. Manager kena angkat barang. Wow. Kita kosong. Ablah, kau nak punya motor kapcai mana? Please. Aku tak nak naik kapcai. Kau nak tak apa? Aku naik bas. Ni, dah. Gayalah kau. Film star lah kau sekarang, kan? Memang, dressing kau. Abdullah! Jangan kau bawa balik baju ni. Ni baju wardrobe kau tu. Nanti kena potong gaji. Susahnya klien aku tak kerti bahasa. Nak punya pula. Abdullah, hari ni aku ada good news untuk kau. Hari ni kita ada syuting, crew call pukul 2 pagi. Pakaian seperti biasa, serba hitam. Tapi kali ni dia punya babak lain sikit. Kau berlari-lari sebab kena kejangan tu. Lepas tu kau tergantuk kepala, kau mati. Macam, nak? Aku tak mau. Tak nak kenapa pula? Aku sudah boring ni career. Lagi-lagi jadi gangster, lagi-lagi mati. Ni dalam, banyak bakat. Bawa kasi keluar. Meletup. Kerik dia bakat, tahu? Abdullah. Kau janganlah jadi macam primadona sangat pula. Kau pergi tengok dekat Hollywood tu. Van Damme. Anuk Suan Eja. Macam-macam lagi lah pelakon-pelakon sana. Kau tengok, sikit komplain pun tak ada. Bang, mati pun tak ada. Tak ada hal pun. Dia punya poket dalam. Banyak wang. Dia pasal dia tak komplain. Ada tahu? Aku mau. Abdullah, aku kata tak boleh. Aku mau dialog. 2-3 patah peritakan pun sudah cukup. Cakap sikit dialog. Itu saja aku mau. Aku kata tak boleh, Abdullah. Kau tak kerti bahasa ke? Macam mana pula aku nak cakap dengan dia ni? Abdullah.
Okeylah, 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 okey, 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 okey. Aku cakap terang, eh? Yang mama marah. Nah, sebenarnya pula lah. Kau tak boleh berlakon. Kau tak boleh berlakon. Sasullah. Sasul. You are fired! Get out! Now! Get out! Get out! Get out. I get out. Misha rasa ayah dah jatuh cinta dengan Datin Rocky tu. Dia happy semacam Abang Is. Tapi Misha risau. Sebab Datin tu asyik-asyik minta servis kereta. Itulah, inilah. Tapi semuanya hutang. Dan bila Misha tanya ayah kan, ayah cakap apa tau? Jangan sibuk. Hmm? Entahlah Abang Is. Abang Is rasa Datin tu boleh dipercayai ke tak? Entah Abang Is pernah berbual dengan dia kan? Takde. Takdelah kata berbual. Takde. Ya, okey. Tapi orangnya macam mana, Bangis? Overheating. Overheating? Dan kereta dia itu, overheating. Tu yang... ni, Syah. Tak payahlah kita nak pening kepala pasal Pak Selamat tu. Dia dah besar, tahulah dia jaga diri dia sendiri. Takkanlah dia tak tahu nak pilih kawan yang mana satu. Hai, you. Hai. Indah sungguh hari ini. Matahari menyinar, langit membiru. Beautiful. Beautiful. Abang Is tengok, okey? Ayah? Ya, sayang. Abang Is dengan Misha nak kawin lari. Oh, ya ke? Bagus, bagus, bagus. Beautiful. Beautiful. It's a beautiful day. Kan, Misha dah cakap. Hey. Besar selamat happy macam itu, ah? Weh. Hey, you. Boleh. I boleh tumpang you ke Putrajaya. Ah, tumpang kru you sekali, ya? Okeylah. Tapi lepas itu, I belanja you makan, ya? I miss you too. Beautiful. Beautiful. Overheating. Abdullah, kau dengar ni apa nak cakap. Okey? Kau dengarlah dulu. Sekarang ni aku cakap bukan sebagai manager, sebagai kawan. Okey? Aku kata jangan. Tak boleh. Kalau kau buka mulut nanti, kantoi, hancur semuanya. Kau tahu tak? Halo? Halo? Abdullah? Abdullah? Halo? Abdullah! Hei! Abdullah! Macam mana ni, Abang Is? Datin tu dah pemainkan diorang berdua. Habis tu takkan kita biar macam tu je? Ni apa benda ni? Nak buat macam mana, Musha? Kita dah beritahu Pak Selamat. Dan tadi kita dah beritahu Uncle Eugene. Tapi... Halo? Ha, sebenarnya, ya? Ah, ada. Abang Is. Telefon. Abang. Hello, sebenarnya, ya? Yeah. Oh, Datin Rocky. Ya, ya. Pak Samad dia tak ada. Oh. Silakan. Kenapa duduk sini? Kenapa tak duduk sana je? Dekat sini banyak angin. Sini angin luar panas. Situ kena aircon. Strip. Direct aircon. Terima kasih. Iskandar, kenapa jauh sangat? Dekatlah dengan sini. Saya pula tak ada kena aircon. Baru nak kebah demam. Oh, nak demam. Iskandar tahu tak? I rasa kan antara you dengan I ni, I macam kena karen. Zoom. You dapat rasa tak? Tak. Iskandar the Great. Datin. Janganlah panggil Datin. Panggillah I.
Rocky. Rocky. Baiklah. Macam inilah Rocky. Sebelum kita meneruskan lagi hubungan kita ni dengan lebih lanjut, lebih dalam. Saya nak tahulah antara you dengan Pak Selamat tu dan Eugene ada apa-apa hubungan ke? Bila ada apa-apa? Dah jealous ke? Jealous. Oi, ai bab jealous ni memang ai kuat cemburu. Ai kadang-kadang boleh jadi macam gila. Tolong. Maksud saya tolong. Tolonglah Rocky. Tolonglah you berterus terang dengan ai hari ini juga. Sekarang ni juga. Iskandar. You nak ai terus terang eh? Ya. Sebenarnya macam ni. Ai memang ada masalah kewangan. Bulan ni aje. Bulan lepas tak ada. Jadi ai memang nak minta tolong daripada dia orang ni supaya bagi ai transport. Tapi kalau you nak tahu, ai memang tak kenal dia orang. Tak jantan mana tak ai tahu. Jadi bulu je tengkuk dia. Lagipun orang nak bagi nak tolong kita kan, nak bagi transport. Apa nak tolak? Kan? Orang nak tolong kita, kita kena terimalah. Rocky. Sorry lah ayah, Uncle Eugene. Tapi kita orang fikir kalau ayah dengan Uncle Eugene tak tengok dengan mata kepala sendiri, memang korang takkan sedar. Memang tak sedar pun. Uncle Eugene, ayah. Eugene, selamat. Eugene, selamat. Eugene, selamat. Eh, Abdullah. Kenapa aku call kau tak angkat? Amboi. Aku punya drama on. Sekarang, aku ada dialog! Eh. Kita tengok. Jom. Jom. Jomlah. Tak apalah. Aku suruh keluar. Tengok. Aku suruh keluar. Tengok. Sekejap nanti aku dialog. Habis tu aku kena tembak. Habis nanti aku mati. Ya ke? Tak ada pun. Tak ada dialog pun. Amang kau. Kau yang dialog apa tau? Itu tadi kau. Abdullah. Mungkin lain kali, okey? Lain kali Abdullah jerit lama-lama sikit. Kak Misha. Abdullah berlakon satu projek jika anda dapat bayaran dia. Saya akan dapat 10%. Siap kali bayaran dia tu. Cuba Kak Misha bayangkan kalau sekali dia berlakon satu hari je. Agam. Kat belakang. Dah keluar. Dah keluar. Wow, garangnya. Oh, karakter. Abdullah. Adik Abdullah pula. Apa yang sebenarnya? Abdullah, kau dengar ni betul-betul. Sekarang ni aku cakap bukan sebagai manager, sebagai kawan. Okey? Aku kata jangan kau cakap, kau cakap. Eh, boleh tahan juga si Abdullah. Kali ini dah masuk 3 offer dia dapat untuk berlakon. Ni berapa lama pula dia berlakon? Kali ini lama sikit pada yang biasa. Dia mati selepas kemusim. Lama. Bagus. Ya. Memang itulah rate Abdullah Khan. Tak. Saya kata 500. Tiket Olivet. Saya kata tiket Olivet. No. Tak ada nak tiket diskon. Tiket Olivet. Saya kata tiket lah.
Halo? Halo? Ada? Hah? Hah?